Secara jujurnya, suara-suara mereka di luar sana yang pernah rasa ditindas, saya ambil, saya dengar dan saya rasa benda tu. Kau tahu tak kau macam apa? Kau dengan balaci-balaci kau tu serupa anjing. Kau tahu anjing? Anjing? Anjing tu raka. Anjing. Kau memang anjing. Kau anjing. Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Amirul Syahmi bin Abu Bakar. Umur saya 20 tahun, boleh panggil saya Amir Syah dan saya berasal daripada Batu Pahat, Johor. Saya merupakan pelajar ijazah sarjana muda pendidikan bahasa Melayu di Universiti Pendidikan Sultan Idris. Pengalaman saya dalam bidang lakonan ni daripada sekolah rendah sampai ke sekolah menengah. Saya banyak join pertandingan-pertandingan drama komsas dan juga teater. Seterusnya, saya mula serius dalam bidang lakonan ni sejak saya masuk di FKL 2018. Dan Alhamdulillah bakat saya diakui oleh juri-juri tanah air. Dan saya banyak join kelas-kelas lakonan, bengkel-bengkel lakonan di Aswara dan sebagainya. Saya banyak memerhati dan menghayati alam. Baiklah, untuk karya monolog saya iaitu Tarbiyah Seorang Munafik ni sebenarnya menceritakan pengalaman pahit seseorang. Ataupun secara jujurnya, suara-suara mereka di luar sana yang pernah rasa ditindas, saya ambil, saya dengar dan saya rasa benda tu. Seterusnya saya combine menjadi sebuah karya agung iaitu Tarbiyah Seorang Munafik. Jadi tunggu apa lagi? Jangan lupa tonton dan juga like video saya hanya di channel Tok Ayah. Jangan lupa doakan saya berjaya di dunia dan di akhirat dan jadi seorang guru dan juga seorang seniman. Ya, betul. Amin. Bye-bye.